Ah, tak apa. Kita istihadah. Lepas pada kita cuci bersih apa semua ni, pakai ambil air semaya apa, tengah duduk semaya, keluar pula. Ah, tak apa. Memang istihadah je keluar darah. Kalau tak keluar darah, kita panggil istihadah. Afdahnya kalau orang istihadah, kita tengok masa. Misalnya ambo nak semaya zuhur awal waktu boleh, tapi darah tu bik ya. Duk tu bik. Biasa dia dalam pukul 3 sampai pukul 4 tu dia berhenti sebentar. Biasa. Okey, cari masa tu afdah. Masuk pilih air masa tu, biar lewat semaya pun tak apa. Molek semaya dalam keadaan suci, bersih betul-betul, okey makin semaya macam biasa. Kalau lah tak ada masa, tahu dia mari kadang-kadang, mari kadang-kadang tak tahu atas mana. Tengah-tengah semaya pun mari. Okey, semaya awal waktu lah. Biar sekalipun tengah semaya tu bik pun tak apa, tak ada masalah, dimaafkan. Cuma so dia saja orang okay, semaya orang okay, istihadah ni tak boleh buat jamuk ni. Tak boleh buat semaya jamuk. Sebab apa? Sebab jamuk tak kedim lah. Jamuk tak akhir, tak apa. Jamuk tak kedim, tak boleh. Sebab syarat jamuk tak kedim, apa maksud jamuk tak kedim? Zuhur dengan asar, semaya dalam waktu zuhur ni. Itu jamuk tak kedim, tak boleh. Sebab syaratnya, sembahyang yang pertama mesti kena sah secara yakin. Orang istihadah ni, dia tak yakin, tak main tubik semacam. Dia pun diberi keuzuran lagu tu. Dia beri maaf saja semaya. Maka apabila semaya pertama dia tu lemah dah, dia tak boleh tarik semaya asar tu, mayat semaya lah ni tak boleh. Dia semaya yang betul-betul sah, baru kita boleh tarik semaya asar tu. Sekali pun tak masuk waktu, kita boleh semaya dah boleh. Kalau semaya tu betul-betul sah. Istihadah ni tubik darah semacam. Maka boleh nak tarik, tak boleh semaya jamuk tak kedih. Nih. Jadi semaya kosar boleh, dua rakaat boleh. Jadi saja aku semaya zuhur, dua rakaat kerana Allah Ta'ala, boleh. Jamuk tak boleh, nah. Jamuk tak boleh, tak kedih tak boleh.